kita yang lepas. Jadi kita lihat ini di sini. Akhir sekali di dalam pengajian kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan hukum ahkam ini yang bersangkut paut dengan kewajipan puasa. Jadi penulis ini mengatakan puasa diwajibkan atas orang Islam yang suci daripada haid dan nifas, orang yang berakal dan sebagainya. Jadi hari ini insya-Allah kita akan mulakan daripada mana kita berhenti, iaitu penulis ini beliau ini mengatakan fa in aslama aw afaqa aw balagha muftiran fi athna'in nahari nudibal imsaku wal qada'u wala yajiban. Ya, ini beliau memberikan misal kalau sekiranya seseorang kafir masuk Islam ataupun seorang gila yang baik daripada gilanya, au balagha muftiran ataupun seorang budak kecil dia baligh, dan ketiga-tiga golongan ini mereka dalam keadaan tidak puasa. Yakni kafir yang masuk Islam, gila yang baik daripada gilanya, yang ketiga adalah budak kecil yang baligh. Ketiga-tiga ini dia dalam keadaan muftiran. Ini seperti mana penulis yang mengatakan, ini adalah hal, dalam hal ini keadaan mereka tidak berpuasa. Fi asna'in nahar, pada bahagian siang ini hari, nudibal imsak, maka disunatkan mereka imsak. Apa maksudnya imsak? Ini maksudnya kita mengatakan mengelakkan dirinya daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Ini adalah sunnah. Nudiba ini maksudnya di sini adalah yusan, disunatkan mereka melakukan imsak. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, disunatkan mereka melakukan qada bagi puasa tadi. Wala yajiban, akan tetapi kedua-dua ini tidak diwajibkan. Tidak diwajibkan imsak, tidak diwajibkan qada, akan tetapi disunatkan. Kenapa disunatkan dan tidak diwajibkan? Sebab asalnya tidak ada kewajipan. Orang yang bukan Islam kafir, asalnya puasa tidak wajib atasnya. Cuma dia masuk Islam pada siang hari, maka tidak diwajibkan dia melakukan qada. Sebab asalnya apabila bermula yakni hari tersebut, dia dalam keadaan tidak berkewajipan untuk melakukan puasa. Sama juga dengan orang gila. Orang gila tidak diwajibkan dia melakukan puasa, tetapi dia pulih dalam siang hari. Sama juga dengan budak kecil. Budak kecil ini asalnya tidak diwajibkan sebab dia belum baligh, tapi dia baligh dalam yakni siang hari. Dan kalau sekiranya dia tidak melakukan puasa pada hari tersebut, tidak diwajibkan qada sebab asalnya dia belum baligh, maka tidak diwajibkan dia melakukan qada. Ini yang disebutkan oleh penulis di sini. Saya rasa tidak ada masalah. Tapi keadaan yang kedua, beliau mengatakan wa in balagha sa'iman. Tapi kalau dia baligh dalam keadaan berpuasa, ini maksudnya seorang budak misalan dia belum baligh tapi dia puasa. Belum baligh dia puasa. Apabila dia sedang puasa pada siang hari, dia baligh. Apabila yakni dia sedang yakni berpuasa, dia baligh. Maka dalam keadaan seperti ini penulis ini mengatakan lazimahul imsak, diwajibkan ini baginya untuk melakukan imsak. Diwajibkan ini baginya untuk dia yang ini berinsaf. Kenapa? Sebab ini dia sudah memulakan puasanya, dan dia tidak membatal daripada puasanya, maka diwajibkan yang ini ke atasnya meneruskan yang ini puasanya. Diwajibkan ke atasnya meneruskan puasanya. Sebab sekarang ini dia sudah yang ini baligh. Dia sudah baligh. Walaupun asalnya kita mengatakan tidak diwajibkan ke atasnya. Dan dalam keadaan seperti ini penulis mengatakan wanudibal qada, kalau sekiranya yakni dia tidak melakukan puasa, maka disunatkan yakni dia melakukan qada. Kenapa disunatkan? Sekali lagi, sebab asalnya tidak diwajibkan ke atasnya, sebab dia masuk dalam hari tersebut dalam keadaan belum lagi baligh. Dia baligh dalam siang hari pada hari tersebut. Jadi beliau mengatakan walau tahuratil haid. Sekarang beliau membicarakan tentang wanita yang haid, yang suci daripada haid. Dan dia apabila masuk hari tersebut dia haid, tetapi dalam setengah hari, dalam siang hari dia suci daripada haid, maka adakah diwajibkan dia imsak? Maka di sini penulis mengatakan amsakat nadban, disunatkan dia imsak. Yang ini sebagai misal, dia haid, maka dia tidak puasa. Dan apabila sampai pada 3 petang misalan, dia suci daripada haid. Daripada haid. Jadi dia pun mandi dan membersihkan ini dirinya, dan dia melakukan solat dan sebagainya.
dan disunatkan dia imsak. Yang ini disunatkan, yang ini dia menjauhkan dirinya daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa, dan diwajibkan dia melakukan qada pada hari tersebut. Wa qadat hatman, yang ini diwajibkan, bukan disunatkan. Qada bagi wanita haid adalah wajib, akan tetapi kalau dia suci pada pertengahan hari, maka disunatkan dia imsak, tidak diwajibkan. Au qadiman musafir. Seterusnya penulis memberikan misal musafir sampai negeri. Seperti mana kita mengetahui, seperti mana kita membicarakan pada minggu yang lepas, musafir ini tidak diwajibkan dia puasa. Kalau sekiranya safarnya lebih daripada 2 marhalah, tidak diwajibkan dia puasa, dia ada pilihan untuk puasa ataupun tidak puasa. Tapi kalau sekiranya dia kembali kepada negerinya, maka dia sudah menjadi muqim. Maka kalau dia sampai ke negerinya, musafir sekarang dia sampai ke negeri. Misalnya ni satu orang ini dia daripada Kuala Lumpur ya. Jadi dia sampai ke Singapura, dia orang Singapura. Dia sampai Singapura, dia sudah mukim dan mustautin. Maka dia bukan musafir lagi. Jadi ada 2 keadaan. Keadaan yang pertama adalah bila dia dalam keadaan musafir, dia tidak puasa. Apabila dia sampai ini ke Singapura, bagaimana keadaannya, hukumnya? Keadaan yang kedua adalah dia puasa, musafir puasa, dan dia sampai ini ke Singapura, misalnya dia sudah menjadi mukim. Bagaimana dengan hukumnya? Ini akan disebutkan oleh penulis. Jadi pertama beliau mengatakan, au qadiman musafiru au bari al-marid, orang yang sakit sembuh daripada sakitnya. Ini sama seperti musafir. Orang sakit ini, kalau sakitnya, penyakitnya yakni menyebabkan dia tidak boleh puasa, maka dia boleh buka daripada puasa. Tetapi bagaimana kalau dia buka daripada puasa dan dia selepas itu pulih daripada penyakitnya? Bagaimana dengan keadaannya? Dari di sini penulis ini dia menyamakan hukum musafir dengan hukum marid. Jadi beliau mengatakan au qadimal musafiru au bari al maridu wa huma muftiran. Ini situasi yang pertama. Muftiran ini maksudnya kedua-duanya tidak puasa. Musafir tadi dia tidak puasa, orang yang sakit ini tidak puasa. Amsaka nadban, maka disunatkan mereka imsak. Disunatkan mereka imsak. Yang ini musafir yang dia tidak puasa, dia sampai negerinya, dia mendapati orang semua sedang puasa, tapi dia sudah buka sebab dia musafir, maka disunatkan ini dia imsak, yang ini mengelakkan daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Sama juga dengan orang yang sakit tadi. Dia tak puasa sebab sakit, tapi selepas itu dia pulih daripada sakitnya, maka disunatkan dia melakukan imsak. Wa qadaya hatman, akan tetapi diwajibkan kedua-dua mereka melakukan qada. Diwajibkan kedua-dua mereka melakukan qada. Qada diwajibkan atas musafir yang tidak puasa disebabkan safar, dan juga qada diwajibkan atas orang yang sakit disebabkan penyakitnya. Jadi apabila dia pulih, maka wajib ini dia melakukan qada. Ini adalah situasi yang pertama. Situasi yang kedua, bagaimana pula kalau kedua-duanya ini puasa? Au saimani, kalau sekiranya kedua-duanya itu yang ini puasa, maka wajib ini mereka meneruskan yang ini puasa mereka. Musafir ini misalnya dia puasa, lepas itu dia sampai Singapura, dia sudah menjadi mukim dan masih belum buka lagi. Orang yang ini di Singapura yang ini masih belum buka, maka wajib yang ini dia meneruskan yang ini puasanya. Sama juga dengan orang yang sakit, dia puasa dan selepas itu dia pulih daripada sakitnya, maka sekarang keuzurannya sudah tidak ada, maka diwajibkan dia meneruskan. Walau qamatil bayyinatu bi ru'yati yaumi syak wajaba imsaku baqiyatihi wa qada'uhu. Maka sekarang penulis mengatakan, kalau sekiranya kita dalam satu kampung dan kita tidak melakukan puasa disebabkan kita tidak mengetahui yang hari ini dah masuk bulan Ramadan. Misalan kita berada pada 29 Syakban, besok 30 Syakban. Jadi hari ini kita nak melihat anak bulan. Kita lihat ini tidak ada. Jadi besok kita tak puasa. Tapi selepas itu kita diberitahu sebenarnya semalam ada anak bulan, ada orang yang dilihat, ada saksi dan ada bukti yang ada orang lihat anak bulan dan sebagainya. Dan sepatutnya hari ini adalah wajib ini kita puasa, tapi disebabkan berita sampai lambat ini misalan, ini dipanggil sebagai hari syak. Hari syak ini adalah hari kita tidak mengetahui secara pasti sama ada dah masuk Ramadan ataupun belum masuk Ramadan. Maka dalam keadaan seperti ini wajib kita imsak, tidak dibolehkan kita makan dan minum terus. Kita wajib ini kita melakukan imsak dan diwajibkan kita melakukan qada, sebab hari ini ternyata daripada bulan Ramadan
dan disebabkan kita tidak mengetahui, maka kita tidak berdosa, tetapi diwajibkan ke atas kita dua perkara. Pertama sekali adalah diwajibkan imsak. Yang kedua adalah diwajibkan kita melakukan qada bagi hari tersebut. Selepas itu penulis mengatakan wa yu'maru as-sabiyyu bihi li sab'in wa yudrabu li 'ashrin. Budak yang dah sampai 7 tahun yang mampu melakukan puasa, ada kemampuan untuk melakukan puasa, wajib bagi ibu bapa memerintahkan mereka melakukan puasa. Ini adalah hukumnya dikiaskan kepada solat, seperti mana Nabi SAW mengatakan muru auladakum li sab'in. Perintah yang muru auladakum bis salati bi sab'in, yang diperintah anak-anak kamu melakukan solat apabila mereka telah sampai 7 tahun. Wadribu 'alaiha bi 'ashrin, dan pukullah mereka apabila mereka sampai kepada umur 10 tahun. Maka dikiaskan kepada puasa. Sama juga puasa, apabila anak sampai kepada 7 tahun, wajib kita memerintahkan dia cuba yang untuk melakukan puasa. Melainkan kalau dia sakit dan sebagainya. Kalau dia dah sampai 10 tahun, maka dipukul pukulan yang tidak mencederakan, pukulan yang tidak mengenakan kepada muka dan tempat-tempat yang boleh mencederakan budak. Maka ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW dan dikiaskan kepada puasa, seperti mana disebutkan oleh penulis di sini dengan maknanya. Maka selepas itu penulis ini mengatakan keadaan-keadaan yang membolehkan seseorang itu berbuka daripada puasa. Jadi beliau membicarakan keadaan-keadaan tersebut dengan mengatakan, yang pertama sekali beliau mengatakan wa yubihul fitr. Yang pertama sekali ghalabatul ju' wal 'atash, yakni terlalu lapar, terlalu haus, keterlaluan. Maka bihaitsu yukhshal halak awil marad, yang mana dia mengatakan kalau saya tak makan, saya tak minum, maka saya akan sakit dan saya mungkin boleh menyebabkan penyakit yang berat dan ataupun boleh membawa kepada maut. Maka dalam keadaan seperti ini dibolehkan dia berbuka puasa. Walau tara'a fi athna'il yaum idza syaqqa as-saum, walaupun perkara ini berlaku, yakni pada hari, siang hari, yakni sedang seseorang itu melakukan puasa, maka dibolehkan dia berbuka puasa idza syaqqa as-saum, kalau dia betul-betul yakni tidak mampu dan susah yakni untuk meneruskan puasanya. Yang kedua, wasafarul qasri. Safarul qasri di sini maksudnya musafir yang safar lebih daripada 2 marhalah. Qasar ini maksudnya yang boleh melakukan salat qasar, iaitu sikit lebih kurang 82 km, 86 km. Maka baru dibolehkan musafir itu berbuka daripada puasanya, tapi ada syarat. Syaratnya penulis mengatakan infarqal umrana qabla al-fajri, kalau dia keluar daripada kawasan peninggalannya sebelum fajar. Yani misalan kita di Singapura, kawasan kita adalah negeri kita. Negeri kita. Jadi kalau kita nak pergi Kuala Lumpur misalan, dengan syarat kita keluar negeri, kita keluar Singapura sebelum subuh. Yani bila kita sampai border Johor, bila kita keluar daripada border Singapura, belum lagi masuk waktu subuh. Dalam keadaan seperti ini, kita ada pilihan sama ada nak puasa pada hari itu ataupun tidak. Tapi kalau kita keluar selepas subuh, wajib ini kita puasa, walaupun kita nak pergi Kuala Lumpur yang lebih daripada dua marhalah. Tetapi dalam perjalanan, yang ini misalan satu orang ini dalam perjalanan nak pergi satu negeri misalan, maka kalau sekiranya dia keluar sebelum subuh, ataupun yakni dia pada hari yang kedua dia safar, ataupun hari yang ketiga dia safar, dia masih dalam keadaan musafir, maka dia ada pilihan sama ada untuk puasa ataupun tidak puasa. Tetapi penulis ini mengatakan di sini, nanti beliau akan mengatakan puasa itu lebih afdal, seperti mana Allah mengatakan wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, yakni puasa itu lebih baik bagi kamu kalau sekiranya kamu mengetahui kelebihannya yang Allah memberikan bagi mereka yang puasa pada bulan Ramadan. Jadi balik kepada musafir tadi, syarat ini yang kedua wa innawahu minal lail, dengan syarat yang dia niat yang pada malam. Dia niat yang pada waktu malam. Fa in safara ba'dahu fala, kalau dia musafir yakni selepas yakni fajar, maka tidak dibolehkan yakni dia berbuka yakni daripada puasa. Jadi syaratnya di sini adalah yakni dia sudah melakukan niat pada malam tersebut, dan selepas itu dia keluar daripada negerinya dan sebelum subuh, maka baru dibolehkan, kita mengatakan baru diberikan pilihan sama ada dia nak meneruskan puasanya ataupun dia tidak meneruskan puasanya. Wal fitru lil musafiri afdal, seperti mana kita mengatakan penulis di sini mengatakan
berbuka puasa bagi musafir hanya akan menjadi afdal in darahus saum. Kalau sekiranya dia mengatakan, kalau saya musafir dan saya nak puasa susah, nanti saya dalam keadaan ini terlalu haus, terlalu lapar, ini misalnya dalam keadaan pening, misalnya banyak berjalan dan sebagainya di bawah matahari, dalam keadaan seperti ini lebih afdal dia berbuka. Kalau sekiranya dia mendapat kemudaratan daripada puasa. Wa illa fasaumu afdal. Ini seperti mana kita mengatakan, Allah mengatakan wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ini kalau sekiranya dia ada kemampuan ini untuk melakukan puasa. Ini adalah perkara yang kedua yang membolehkan berbuka puasa. Yang ketiga, penulis mengatakan al-murdi'u wal hamil. Wanita yang menyusukan anak ataupun wanita yang hamil. Walau khafatil murdi'un aw hamilun ala anfusihima aw waladaihima aftarata wa qada. Kalau sekiranya seorang yang seorang itu takut, seorang yang menyusu ataupun hamil, dia takut atas dirinya. Dia mengatakan, kalau saya puasa takut kemudaratan kepada diri saya. Ataupun mereka mengatakan, saya takut atas anak waladaihima, atas budak itu. Kalau saya puasa, mungkin budak itu akan mendapatkan kemudaratan sebab ini susu saya tidak banyak ataupun tidak dapat menampung keperluan budak tersebut. Budak itu boleh mendapatkan kemudaratan, ini sebagai misal. Maka dibolehkan mereka berbuka daripada puasa dan diwajibkan qada bagi kedua-dua mereka. Yakni hamil, wanita yang hamil, dia tidak puasa, sama ada dia tidak puasa kerana dirinya ataupun kerana kandungan, ataupun wanita yang menyusukan anak, sama ada dia tidak puasa disebabkan dirinya ataupun disebabkan anak yang disusu, maka diwajibkan mereka melakukan qada. Lakin tufdiyani, yakni akan tetapi kedua-duanya wajib membayar fidyah kalau sekiranya mereka tidak puasa disebabkan budak itu, disebabkan anak itu, disebabkan kandungan itu. Kalau sekiranya dia tidak puasa disebabkan orang lain, diwajibkan dua perkara. Pertama sekali qada, kedua adalah membayar fidyah, iaitu 1 mud beras ataupun gandum, yang dilihat ini kepada tempat mana dia berada, makanan pokok yang mana satu, diwajibkan dia mengeluarkan pada tiap-tiap hari dia tidak puasa, di samping dia melakukan qada. Ini yang penulis mengatakan, lakin tufdiyani 'indal khawfi 'alal waladi likulli yaumin mudda. Bagi tiap-tiap hari diwajibkan, yakni dia mengeluarkan 1 mud daripada makanan pokok. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya. Jadi ini adalah 3 keadaan yang mana dibolehkan seseorang itu berbuka daripada puasa. Jadi kita mengatakan ini adalah berbuka disebabkan adanya keuzuran. Seterusnya penulis mengatakan waktu wujubis saum. Bilakah masa kewajipan puasa Ramadan ini berlaku? Maka beliau mengatakan wala yajibu saumu Ramadan illa bi ru'yatil hilal. Puasa Ramadan tidak diwajibkan melainkan kalau kita melihat anak bulan. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Puasalah kamu apabila kamu lihat anak bulan, dan berhenti daripada puasa apabila kamu lihat anak bulan. Ini anak bulan ini bagi Syawal. Jadi kalau sekiranya dilihat ini anak bulan, maka diwajibkan kita puasa keesokan harinya. Fa in ramma wajaba istikmalu Sya'ban 30. Ini juga berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, fa in ramma alaikum fa akmilu Sya'ban 30. Kalau sekiranya kamu tidak lihat anak bulan disebabkan awan, maka sempurnakan Sya'ban 30 hari. Maka hari keesokannya pasti bulan Ramadan, tak perlu kita lihat anak bulan terus. Kalau kita dapat sempurnakan Sya'ban 30 hari, pasti hari yang keesokannya adalah bulan Ramadan. Apa sebabnya? Sebab bulan dalam kalender Islam tidak ada 31 hari. Sama ada 29 hari ataupun 30 hari. Dia berbeza dengan kalender Gregorian yang kita gunakan. Summa yasumun, yasumun, mereka melakukan puasa pada keesokan hari. Fa in ru'ya naharan fahuwa lilailatil mustaqbilah. Kalau anak bulan itu dilihat pada waktu siang, maksudnya dia adalah bagi malam yang akan datang, bukan malam yang lepas. Maksudnya keesokan harinya wajib kita melakukan puasa. Wa in ru'ya fi baladin duna baladin. Kalau anak bulan dilihat dalam satu negeri tapi tak lihat di negeri yang lain, bagaimana? Adakah diwajibkan kedua-duanya puasa? Di sini penulis mengatakan fa in taqaraba. Kalau negeri itu dekat, ulama kita mengatakan masafatul qasr, dalam lingkungan 80 lebih kilometer, amal hukmu, maka diwajibkan kedua-dua negeri itu puasa. Wa illa fala. Tapi kalau di negeri itu jauh, sangat, misalan 400 km, 600 km, misalan ini sudah berbeza matla'.
maka tidak diwajibkan negeri yang jauh itu mengikut ini hukum negeri yang dekat. Jadi tak semestinya negeri yang pertama lihat anak bulan, yang negeri yang jauh juga yang ni puasa kalau sekiranya mereka tidak lihat anak bulan. Wal bu'du bi ikhtilafil matali'. Jadi penulis ini mengatakan perbezaan ini bi ikhtilafil matali'. Matali' ini adalah tempat yang mana matahari ini apabila yakni bersinar. Jadi kawasan yang kongsi masa. Kawasan yang kongsi masa ini kita panggil matla'. Kal Hijaz wal Iraq wa Masr. Seperti negeri Hijaz, negeri Iraq, negeri Mesir, ini semua dikirakan sebagai satu matla', masa mereka sama. Wa qila bi masafatil qasr, dan dikatakan bi masafatil qasr. Masafatul qasr seperti mana kita mengatakan 82 km, 86 km. Lingkungannya kita mengatakan maka wajib mereka berpuasa. Wa yuqbalu fi Ramadan binisbati ila saum adlun wahidun. Kalau seorang adil, satu saja orang adil mengatakan saya lihat ini anak bulan, yuqbalu. Di sini penulis mengatakan diterima syahadahnya. Dia mengatakan malam ini saya lihat anak bulan. Saya telah lihat anak bulan. Satu orang lihat anak bulan. Semua tak lihat, satu orang lihat. Kita kena lihat orang ini adil ke bukan adil. Kalau dia fasik, ini tidak diwajibkan kita mengambil perkataannya. Tapi kalau dia adil, dia orang saleh, seorang ulama misalnya, dia mengatakan saya lihat ini anak bulan dan dia tidak pernah melakukan dosa yang besar, tidak melakukan dosa yang kecil, berterusan, ini tidak dilihat, beliau melakukan sedemikian, maka wajib semua negeri itu berpuasa pada keesokan harinya dengan syahadahnya. Zakarun hurun mukallafun, ini syarat orang adil, dia mesti lelaki, bukan wanita. Yang kedua mesti orang merdeka, bukan hamba. Mukallaf bukan mukallaf. Ini budak kecil kita tidak mengambil iktibar kalau budak kecil mengatakan dia lihat anak bulan. Jadi dia mesti mukallaf, dia mesti baligh, dia mesti berakal. Wala yuqbalu fi sa'iri syuhur illa adlan. Tetapi selain daripada bulan Ramadan, wajib ada 2 saksi. Kenapa bulan Ramadan satu saksi, bulan-bulan lain mesti ada 2 saksi untuk kita isbatkan bulan? Disebabkan ada hadis Nabi SAW. Abdullah bin Umar pernah satu ketika dia lihat anak bulan. Dia seorang melihat anak bulan. Maka Nabi SAW mewajibkan puasa bagi penduduk Madinah. Maka di sini ulama kita mengatakan berdasarkan dengan perbuatan Nabi SAW, bulan Ramadan sabit walaupun dengan satu saksi, tapi syaratnya dia mesti adil. Jadi insya-Allah para jemaah sekalian, di sini kita berhenti disebabkan masa. Insya-Allah kita akan meneruskan pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.